So kita nak masak. Nanti you all mesti akan rasa. Jadi I tengah nak sebelum masak, I suka makan dessert. Untuk I nak dapatkan resepi apa I nak masak, okay? Masak apa akhirnya? So kita nak masak lemak cili api. Oh, suka makan pedas tak? Kita suka masak pedas ni. Ha, memang bila makan pedas ni favorite saja. Kita masukkan lengkuas, lepas tu kita masukkan bawang merah. Bawang merah pakai sebiji je, yang tak banyak. Sebiji je. Lepas tu kita letakkan cili padi. Ini pun pada you all ya, kalau you all nak makan cili padi jenis mana. Macam sajak sejak suka lebih. Lepas tu kita masukkan buah keras. Okey, buah keras ni fungsi dia untuk pekatkan lagi kita punya masakan. So ni halia. Nak blenderkan sekali supaya biar dia lagi sedap. Blenderkan semua bahan-bahan dia. Okey. Ambil yang kuat sangat. Masukkan kuali. Tak kuali. Lepas tu kita letakkan ayam yang kita dah basuh. So you all kena selawat dulu ya. Kalau apa pun kita nak masak, elok selawat. Selawat 3 kali. Baru masakan tu lebih mujarab. Cantik tak warna dia? Warna kunyit. Ha, nampak tu. Ha, zoom sikit. Ha, biar meleleh. Kita letaklah. Tadi kita dah blender. Ini yang blender tu kita letak macam tu. Kita biarkan dia sekejap. Dalam masa 2 atau 3 minit. Lepas tu baru kita masukkan santan. Senang saja. Macam saja dalam masakan saja memang tak masukkan ajinomoto. Kita dah biarkan dia dah cantik je, dah melekat. Kali pun dah cantik. Kita nak masukkan santan. Gitu. Nampak tu. So, saja akan masukkan garam. Lepas tu kita nak letakkan gula. So kalau boleh, gula ini you kena kacau selalu, takut nanti dia macam minyak tak sedap. Dia tak cantik dia pun. Meletup. Hampir siap dan sedikit saja. Okey, sajak pun dah masak. Masak lemak cili api. So, terima kasih kerana menonton dan tengok apa yang Sajak masak. So, tengok mana-mana ni, betul elok dihidangkan. Jom, kita pergi makan nak. Jom. Jom. Jom makan! Tadi kau ada ambil kelakar tak dekat dalam kereta tadi? Sebutkan tadi akan kau ambil kelakar. Tak ada, kita cakap kat tadi. Itu ada duit akak, banyaklah dia. Duit tadi ada. Kau gamit sekarang? Macam mana nak bayar ni? Kau yang memalukan akak, kau gamit sekarang?